أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فَأَنَّا تُؤْفَقُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ إِنَّ اللَّهَ فَالِقُ الْحَبِّ وَالنَّوَى Sesungguhnya Allah jualah yang membelah Yang ini menumbuhkan butir tumbuh-tumbuhan Dan biji buah-buahan يُخْرِجُ الْحَيَّةِ Dia, yang Allah yang mengeluarkan dari yang hidup wa mukhrijul mayyiti minal hayyi dan yang mengeluarkan dan mengeluarkan yang mati dari yang hidup Zalikumullah ya zalikumullah yang sedemikian itu kekuasaannya ialah Allah fa anna tufakun maka bagaimana pula kamu boleh dipalingkan dari menyembahnya menyembah Allah ayat sebelum ini menyatakan manusia sebahagian daripada manusia mustakbirin sombong Sombong daripada menerima menerima kebenaran, menerima kenyataan. Uh, sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada mereka al-hukmah wan nubuwata memberikan kepada manusia ini nabi dan nabi-nabi itu membawa kepada mereka uh, kitab hikmah dan nubuah. Kemudiannya dinyatakan pula, dinyatakan pula siapa yang lebih zalim daripada orang yang Uh, mengaku, membuat dusta terhadap Allah, dia mengatakan dia diberi wahyu, kemudian sedangkan sebenarnya dia tidak menerima wahyu apa-apa pun, uh, kemudian pula ayat menyatakan mengingatkan manusia, satu hari nanti kita akan kembali kepada Allah bersendirian purada, bersendirian seorang-seorang, sekalipun kita mempunyai teman-teman sebelum mati, teman kita harta benda, kekayaan uh, keluarga tapi bila balik ke akhirat Kita balik seorang-seorang Seorang-seorang Itu sebagai mukaddimah Sebagai mukaddimah kepada ayat yang nak berbicarakan ini Ayat yang nak bercakap ini Pasal Allah, pasal Tuhan Tuhan ini kekuasaan besar ada padanya Siapa pun manusia merasa besar Tuhan lebih besar ada, Biarpun manusia menyembah sesuatu selain daripada Allah Dia rasakan besar kuasanya Allah lagi besar Tuhan nak tunjuk kuasa Tuhan Inna Allah sesungguhnya Allah jualah Falikul habbi yang membelah Yang menumbuhkan butir-butir Belah dia belah butir-butir Dan pula menumbuhkan tumbuh-tumbuhan Biji-bijian Biji Sekarang Allah subhanahu wa ta'ala berkuasa Berkuasa Kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala Tidak boleh ditandingi oleh mana-mana kuasa pun Syaitan tidak boleh memberi kuasa Tidak boleh menunjukkan kuasa yang seumpama ini Oleh kerana itu mengapa syaitan disembah Manusia tidak boleh makhluk selain daripada Allah Tak boleh menciptakan perkara yang seumpama ini Selain daripada Allah Oleh itu tinggalkan segala penyembahan selain daripada Allah Jika sebelum ini manusia menyembah syaitan Tinggalkan syaitan sebab dia tak boleh buat dia macam ni Demikian juga jika manusia menyembah manusia Manusia menyembah patung berhala dan semuanya tinggal kerana mereka ini tidak boleh membelahkan biji-bijian Dan tidak boleh menumbuhkan tumbuh-tumbuhan Dalam bahasa Arab Faliku falaka Maknanya memecahkan Memecahkan Macam kita makan ma Pecahkan Pecahkan um, Kacang tanah Kacang tanah buang kulit tinggal isi Tinggal isi Isi itu dia panggilnya Al-habbu Al-habbu Arab dia ada dua ada dua perkataan yang ada beza. Kalau biji tamar dia panggil annawa. Biji tamar barangkali kerana dia kerah ke macam mana ke tak tahulah tamar dia tidak panggil habbun nawa, ahabbut tamar. Tak dia panggil nawa, Tamar, nun waw ya. Tapi kalau biji-biji lain, biji apa biji apa kita katanya biji kacang, biji biji apa-apa selain biji selain daripada tama nama al-habbu. Habbu, Habbu biji-bijian. Biji beras tak panggil nawa dia panggil al habbu habbatul arus habbatu <tuh> biji jadi biji semuanya ini Allah yang memecahkannya dia pecahkan daripada induknya daripada pokoknya pokok kemudian bagaimana untuk melanjutkan zuriat pokok ini pokok ini nak melanjutkan zuriatnya Tuhan falak dan pecahkan pecahkan dia punya biji itu terasa daripada induk, daripada batangnya, daripada pokoknya. Kemudian so, dia membawakan keseluruhan bakanya di dalam biji ini. Dalam biji ini. Bagaimana bakanya ini, bakanya manis ke tak manis, bagaimana besar, macam mana daunnya, macam mana bunganya, macam mana, macam mana. Semuanya ini dibawa dalam biji yang begitu kecil. Ambil dia dalam biji apa-apa, biji kacang, dia akan melahirkan kacang juga. Bawa pergilah mana pun Tuhan simpan di dalam Al-Habbu ni Al-Habbu ini begitu rupa cubalah buat jika ada syaitan yang pernah disembah oleh manusia cubalah buat satu biji lain macam ni macam Tuhan buat biji Al-Habbu macam biji an ni an ni an tamar pula ini tamar khususnya kita tak pernah dengar Nawa ni Nawa biji ini kepada biji rambutan ke biji durian ke tidak ni tak boleh panggil Nawa durian tak boleh dia nawa at-tamar dan biji tamar ni Kita nampak tamar ni Sebenarnya dia beratus-ratus Dia punya spesies Dia punya jenis dia ni Ratus Ada barangkalinya ni Mak yang jenis mani Yang jenis tak mani Jenis kecil Yang jenis besar Sampai ratus Tak bertukar Campur lah Mana-mana sekalipun Beri tanah dia akan lahir Seperti mana Induknya Seperti mana bakarnya Itu nawa Ratus Tuhan jadikan Begitu sekali Demikian jugalah Biji-biji lain pun Bukan tamar saja kita tahu biji durian atau biji apakah dia mesti membawa bakar asalnya ini bercakap pasal nawa pasal habu demikian juga dengan manusia manusia ni bakar keturunan dia dia tidak akan bertukar dengan orang lain keturunan dia Tuhan simpan ke dalam darahnya dalam orangnya semua ni eh Tuhan simpan ke dalam ini keturunan keturunan dia pergilah berapa keturunan sekalipun keturunan ni tetap boleh dicari ni ada Tuhan simpan khusus di dalamnya Semakin hari semakin manusia menjumpai keistimewaan-keistimewaan dalam darah, dalam aurat, dalam daging, tulang dan sebagainya. Ha, begitu sekali Allah Subhanahu Wa Taala yang mempunyai kuasa ini. Tengok selepas dah belum daripada dia bercakap pasal zalimnya manusia yang menyembah selain daripada Allah, mengapa zalim inilah dia? Ini zalim. Tuhan-tuhan yang disembah manusia selain daripada Allah ni tidak mempunyai sebarang kuasa pun. Selain daripada kalau kayu batu lebih-lebih lagi lebih-lebih lagi tak kuasa nak bersihkan dirinya daripada debu pun tak boleh dia diberi makan dia makan sekalipun bukan jenis makan dia disapu kepalanya pada tiap-tiap hari jika tidak penuh dengan debu debu ini manusia sembah demikian juga manusia sembah ke syaitan syaitan tidak boleh berbuat apa-apa selain daripada mengacau saja dia begitulah lemahnya pemikiran manusia zalimnya manusia apabila meletak suatu yang disembah itu kepada selain daripada Allah sedangkan dia tidak boleh berbuat apa-apa saksikan bagaimana Allah Subhanahu wa taala Maha tinggi dia punya pengetahuan Maha tinggi dia punya kekuasaannya Falikul Habbi dia yang membelahkan Falikul Habbi yang membelah butir membelah belah daripada induk asalnya setengah dia dia ada kulit setengahnya tak ada kulit setengahnya biji dia ni dibalut dengan isi durian misalnya rambutan misalnya dibalut dengan isi kita balut dengan isi tu kita tahunnya isi tu kita nak makan saja sebenarnya biji dia ni jika tidak dibalut dengan durian yang begitu rupa dengan isi yang macam tu oh dia tak boleh hidup dia manja di biji durian ni walaupun dia ada duri manja dia nya isi dia mesti dibalut dengan macam tu biji dia mesti balut dengan durian tu lah. durian tu pasal apa dia balut begitu rupa kerana barang ni dia manja ni dia mahu mengambil bakar dia ni bakar dia yang asli yang boleh pertahankan Dipertahankan sepenuhnya. Kita cakap macam tu lah, banyak lagi orang ahli ahli dalam dunia ni pun, dia, dia dia tahu bukan setakat bukan setakat tu. Lebih jauh lagi uh, pengetahuan tentang hal-hal yang berkaitan dengan pokok-pokok termasuklah apa sekalipun pokoknya. Jadi kalau begitunya manusia pun demikian juga manusia pun dihidup oleh Allah Taala macam juga lah dihidupkan dihidupkan pokok-pokok yang dipisahkan daripada daripada pokok daripada induknya itu. Iyalah kita ni pun kita ni pun asalnya daripada keturunan daripada bapak kita, ibu kita kemudian dia dipecahkan. Dipecahkan daripada bapak kita, dipecahkan daripada ibu kita, lahir ke pula kita, kemudian kita pula berketurunan. Oh panjang ceritanya nak cakap tak habis dalam perkara ni. Kalau fikir seorang-seorang barangkali kita tertidur, bang bangun tidur fikir pula tak habis lagi. Tapi fikir tak habis nak fikir tentang pasal keturunan ini. Hmm. itu bagi kita yang tak mengaji, tak mengaji bagi orang yang mengaji, oh jauh lagi lah Inna <Sess> Allah faalikul habbi wan nawa. Sesungguhnya Allah yang menumbuhkan biji-bijian dan tumbuh-tumbuhan. <Sess> Yukhrijul hayya minal mayyit. Allah yang mengeluarkan benda yang hidup dari yang mati. Dari yang mati Dahulunya dia biji Biji ya Kita campak dalam tanah Rupa-rupanya kita biarkan 2-3 hari Dia naik daunnya Dia naik dua lai daun Kemudian dia naik Dia besar dan besar Akhirnya dia pokok Dia beri dia tua buah Sampai di mana asalnya juga Tak lupa dia kita tanam 3 tahun Tak lupa dia bawa keturunan dia Mari Kalau keturunan dia jenis berbulu Bulu dia Ha, bulu dia nya merah, merah dia bulu dia macam mana daun dia macam mana begitulah yang dia beri kepada kita faliqu habbi yukhrijul hayya minal mayyiti dia Allah bukan pokok bukan dia sendiri Tuhan yang mengeluarkan yang hidup daripada yang mati wa mukhrijul mayyiti minal hayy dan dia juga Allah yang mengeluarkan mati yang mati daripada yang hidup pokok dia hidup membesar membesar dia mengeluarkan biji biji itu kita nampak mati sebenarnya tidak mati mati dia tanam berbiji biji biji apa apa pun tapi bila dibiarkan dia mengikut sunnah Allah Subhanahu Wa Taala tanam dia dalam bumi tempat yang ada baja kemudian lega disiramkan dengan air dia akan lahir hidup semula seperti mana asalnya tapi kalau dicampur atas bumbung macam mana capak terbumbung 2-3 biji buah durian kemudiannya 2-3 minggu lagi kita naik tengoknya macam mana tak ada dia bukan sunnah bukan sunnahnya pergi tanam atas bumbung kita tanam di situ tanam tu bukan tempat dia bukan tempat dia untuk menyatakan kepada kita ini sunnah Allah SWT manusia hidup dia pun dengan sunnah Tuhan juga Manusia nak tuan, sunnahnya jenis manusia ni pagi dia mau makan tengah hari, makan malam makan, mau pula makanan barat, yang berkhasiat, kalau tidak tak hidup dia. Tak hidup. Makan lebih tak boleh, makan kurang pun tak boleh juga. Sunnah dia juga ini. Pokok pun demikian juga. Sebagaimana kita boleh melihat bakal keturunan daripada biji-biji dan uh, biji sama ada yang nama Al-Habu ataupun an nawa begitulah juga manusia ini. Membawa keturunannya seperti mana pokok-pokok membawa keturunan. Di sini Allah subhanahu wa ta'ala Membuat bandingan kepada pokok-pokok Kerana pokok-pokok ni lebih segar senang jiwa kita bila melihat pokok Kita tidak seperti kita melihat binatang Binatang ni kita tengok dari jauh-jauh Suka, tengok gambar suka Cuba masuk dekat suka -suka. Asyik nak lari lah tu. Nak lari tu tengok rimau, nak lari nak, ular, nak lari, nak lari Tapi tengok pokok Biar bagaimana liar pun pokok itu Kita berani masuk dekat Kita ingat dia mati Dia tak mati sama mati pokok ada yang pokok yang bagahkan harimau ada nak jenis banyak duri itu harimau dah tutup ada jenis pula yang pokok dia buah dia berduri ada buahnya berbulu ada buahnya hitam ada macam-macam pokok tapi manusia melihat apa pun jenis pokok ada minat untuk mendekatinya terpukau dengan keindahannya jadi oleh kerana itu ayat ini memilih untuk memperlihatkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala dengan membawa manusia melihat biji-biji Bawa bagi, bawa pergi ke ladang Dia tidak pergi ke kandang Tak, pergi ke ladang Lihat ladang ini Asal keturunannya Al-Habbu dan Al-Nawa Yukhrijul hayya minal mayiti Dia mengeluarkan yang hidup daripada yang mati Mana biji itu datang Hidup dia, asalnya mati Dia hanya biji, biji Wa mukhrijul mayiti minal hayi Dialah juga yang menghidupkan yang mati Daripada yang, mengeluarkan yang mati Daripada yang hidup Manusia pun begitu Manusia ni pun begitu Asalnya mati Benda yang mati kemudian dia, keluar jadi hidup Asalnya begitulah Sama ada kira kata, kata yang mati tu Air mani ke misalnya Dia ni mati Kemudian daripada Daripada bahan yang sumpah ini Melahirkan manusia oh, Bukan main hebatnya Boleh main bola dia Boleh main Boleh naik kuda Oh tak saka yang dudunya Barang jejek dekat di kain ni, ni Macam ni ni Begitulah soal-soalnya Zalikumullahu fa'anna tu'fakun Itulah dia Tuhan Itulah dia Tuhan yang maha kuasa Yang dimintakan daripada kamu Beribadat kepadanya Sembahnya Sembah pujanya Lain-lain daripada kamu tak boleh puja Salah Allah subhanahu wa ta'ala yang berhak dipuja dan dipuji Zalikumullahu Itulah dia Allah dia tidak kata zalikallahu. Itulah dia awak Allah zalikum. Kamu sekalian ini dia Tuhan. Kamu jangan cari yang lain daripada ni. Kum maknanya kamu. Zalikum itulah dia kamu. Allah fa anna tufakun bagaimana kamu boleh dipalingkan daripada menyembah Allah kepada menyembah benda-benda yang lain daripada Allah dan kamu persekutukan kepadanya itu adalah cakap bagaimana bolehkah syaitan buat macam ni bolehkah manusia buat macam ni adakah sesuatu yang lain boleh buat seumpama ini tak boleh jadi ayat ini memperlihatkan kepada kita bahawa jalan untuk melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala kadang-kadang bukan jalan kitab kita baca baca kitab baca kitab tak sampai tapi baca pada benih yang kita tanam Kita berada di ladang Menyaksikan ladang yang kita tanam Pokok-pokok kita tanam Tauhid yang datang kepada kita begitu sedar Begitu bersih Tauhid yang datang daripada dalil Dalil yang kita saksikan pada setiap hari Dan setiap waktu perubahan Yang ada di ladang itu Kemudian seterusnya Fadukul Ismahi Wajalan Layla Satana Allah